This guy. Winter. No, no. Winter. Nope. Okay. Yan na lang tago, ah. Oh, lamang niya! Oh, hindi. Okay. Ah, aku akan mati. Allahu Akbar. Dari bling, eh. Tolong. Sikit. Allahu Akbar. Ah, bunuh dia ni. Adakah lepas? Mati tu. Bakar dia. Ping. Bunuh dia. Allah, tak lepas mic aku. Okay, this is bad. Paparazzi. Paparazzi. Okay. Sakit. Oh, di jump, boy. Oh, tak mati. Adakah dia ada roket? Berani juga. Oh, sebuah dia. Oh, dapat. EPA jam ni mampu aku. Macam mana boleh sampai situ? Itu budak ni dah. Okay. Oh, nak tahan. Oh, nak tahan, bal. Hello, darkness, my old friend. No! Oh, ya Allah, mana datang lah budak ni. Hei, buat kita memang, bal. Oh, nanti kes dia kena ambil, eh. Oh, tahu, bal. Pukul dia ke, bal? Allah. Itu kau pukul Q tadi. Baiklah apa. Aku nak aku botol lah aku TP. Dah tahu aku. Tak ada ni pula. Kasi turun. Mungkin ni. Dia tak kerti nak balik ke. Mati dia tu kot. Allah aku. Okay. Oh ni sebaik dia. Oh, boleh tu. Beli. Tak, kita tak beli sebab nampak nak game ni. Sebab dia spawn spell aku boleh pakai stick dia. Dapat juga kill. Eh, budak ni. Oh, dia pergi dia. Kau boleh, kau ada ulti tak? Ulti give terus. Nak boleh kira Azor tu. Banyak kunde, aku pergi bawah. Boleh kill aku rasa. Boleh. Bekustan. Alamak. Kau. Baik. Oh. Aku ada flat 3. Yeah, boy. Oi. Dah stun, boy. Oh, bukul! Mana dah ni? Oh, Allah Akbar. Boleh kill, boleh kill lah. Ini tak ada mana. Aku datang. Oh, ambil kau. Oh, hilang terus. Tak apalah. Ambil kau. Wih. Oh dia. Oh tahu kau balik. Terbalik dia. Wah, sini kau. Oh, tak sampai. Mati pula. Oi,
Allah. Allah, Fazrul. Boleh, boleh, boleh. Oh. Betul, belakang betul. That's a lot of damage. Oh. Baik, dia. Fuck that bro. Woi, sakit wei. Kau kau dah sakit. Kak Min. Kak Min. Kak Min. Nak mati. Boleh mana? Boleh mana? Boleh. Aku nak mati. Alamak. Okay, datang. Ah, Resi datang. Resi datang. Oh, tak. Bol, aku make up bol. Tadi bol. Ni kita. Kau mana lagi? Enggak ada. Lagi dia jam lagi. Jalan pun. Betul. Betul. Nak bantu. Oh, dia ada blackmail. Sakit juga, bhai. Boleh lah. Bal, bal. Lawan ni, bal. Lawan ni, bal. Lawan, bal. Oh! Oh, lapar dah bau. Kau tak nampak lah, Masrul. Dia buka pada minum, Masrul. Aku dah simpan dia ni, tau. Ha, bal, dah boleh, bal. Allah, Allah. Ui. Tak ada ni. Aduh, kecil ada. Ya, itu alamak. Memang betul. Eh, Razu tu, Razu ni no. Boleh, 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 boleh. Ah, macam biasa, Benin. Iqbal, oh kau dulu. Mungkin ni. Tu tu. Allahu Akbar, sakit ni. Wuih. Wuih, mati. Pandai, bai. Dia iu lah. Kau mana, bai? Alamak. Buka boleh, Razu, Razu, Razu. Tolong, tolong, tolong. Aku ada grief ni. Alamak. Oh, ramai. Pula semua ada dari sini, ha. Pi. Oh, ada semua ni, bang. Sakit. Masuk. Kat atas lah pulak. Tidak, macam boleh duduk, macam boleh duduk. Wow! Tolong aku, tolong aku. Apa dia, aku dia? Haa, dapat guys. Go, go. Yes! Oh, lawan, lawan. Tolong, lawan. Mana tercis tu? Mana tercis tu? Berkejap kan, tercis tu kan? Tak nampak gila. Haa, apa? Ada, ada. Ni apa hal tu? Oh, ikhbar. Tolonglah. Alamak, dikit. Sakit pun. Tapi belak tu ada air lagi sudah ni. Allah. Macam mana? Oh, dia nampak apa? Aku rasa macam nak buyback je. Tapi boleh lawan lagi tu sebab ada PL lagi. PL tu tengah lawan lagi. Tolong PL, tolong PL. Oh. Lari ya. Boleh tu, boleh tu, boleh. Bunyi lah. Kena buat ni lah. Tak tahu nak buat apa. Okay. Tu. Oh, tu? Tak try?
Tapi ini dekat tu. Oh ni apa? Oh stun. Big stun, big stun. Boleh, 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 boleh. Bagus, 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 bagus. Allahu Akbar. Go, go, go. Oi mati. Ah, gugam lah aku. Sikit-sikit. Oh. Tekcis tu TP gue. Gugam pula aku. Apa tu? PM tu saya gitu tadi. Ambil kau. Makan sikit, makan sikit. Banyak. Aku mau cakap. Eh, PA tu tak ada banyak KB kan tu? PA tu ada BKB. Oh, tak. Dia ada BKB. Tolong. Please. Tolong pula kumat. Push, push, push. Tak ada BKB tu, PA tu. Okay, next one, next one. Puih, puih. Main tak kira tolong keluar lah sian. Tak masuk pun tadi, Pan. Dia dah terjun lah tadi tu. Pan, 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 Pan. Tercis, Pan. Tercis, Pan. Oh. Boleh, boleh. Oh. Iqbal. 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 Tolong Iqbal. Jumpa, jumpa. Apa dia rumah? Ayo, ayo, ayo. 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 Ayo, Ui, kena kan? Ya, tu. Eh, tu. Fresh tak seperti hero. Different. Oh, kau kau. Macam mana ni? Pil, pil tak ada masuk. Takut wey. Aku sedih dengan pil. Takut wey. Gugam lah aku.